Hai, hello, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum ini kita sudah dengar ada gesaan kepada Mahathir untuk letak jawatan kerana di saat usianya yang menghampiri 100 tahun. Ada juga kata Dr. Mahathir kritikal dalam keadaan politiknya, bukan kesehatannya. Kalau dalam keadaan kesehatannya, kita berharap Tun Dr. Mahathir sihat-sihat saja. Tapi di dalam keadaan politik, kenapa ada yang cakap kritikal? Karena beliau tidak menerajui mana-mana parti. Beliau juga bukanlah ahli parlimen pada hari ini. Tetapi beliau dilantik sebagai penasihat SG4 kepimpinan PAS. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak cakap Mahathir letak jawatan, saya rasa sebagai rakyat Malaysia, saya pun menyokong Tun Dr. Mahathir untuk letak jawatan dan bersara daripada politik dan fokus kepada keluarga dan bersama-sama dengan keluarga. Namun kita dapat lihat Dr. Mahathir masih aktif dalam politik. Nah, kalau nak cakap Anwar Ibrahim dan Dr. Mahathir hari ini, memang jauhlah Dato' Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri hari ini dan Tun Dr. Mahathir bukanlah siapa-siapa di dalam kepimpinan kerajaan pada hari ini. Tapi saudara-saudara, ini satu lagi kejutan untuk Tun Dr. Mahathir. Atau mungkin kita boleh kata rahsia. Melalui artikel daripada FMT pada bertarik 27 Jun, Dr. Mahathir punca perpecahan orang Melayu, kata penganalisis. Sebelum kita teruskan di dalam berita ini, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Dr. Mahathir punca perpecahan orang Melayu, kata penganalisis. Antara peristiwa penting mencetuskan perpecahan orang Melayu termasuk tindakan Dr. Mahathir memecat Anwar pada 1998. Dua penganalisis politik tidak bersetuju dengan dakwaan bekas PM Dr. Mahathir bahawa masyarakat Melayu berpecah hanya selepas beliau berundur sebagai PM dan Presiden UMNO pada 2003. Hishamuddin Bakar daripada Ilham Center dan Mazlan Ali daripada Universiti Teknologi Malaysia berkata, perbalahan dalam kalangan orang Melayu berpunca daripada konflik dalaman yang timbul semasa Mahathir menjadi Presiden UMNO. Hishamuddin berkata, keputusan Mahathir memecat Anwar sebagai timbalannya pada 1998 memecah belakan asas sokongan Melayu parti itu. Akibatnya, PAS mendapat manfaat dengan dapat menambah kerusi parlimennya memperoleh 20 lebih kerusi berbanding PRU sebelum itu, katanya kepada FMT. PAS bertanding pada PRU 1999 sebagai sebahagian daripada barisan alternatif gabungan pembangkang yang dianggotai PKN, Parti Keadilan Nasional, pimpinan Anwar ketika itu, DAP dan beberapa parti lain. Secara keseluruhan, barisan alternatif menang 42 kerusi dengan PAS memperoleh 27. Hishamuddin juga berkata, Mahathir memecah belahkan lagi masyarakat Melayu dengan menubuhkan Bersatu, sebuah parti serpihan UMNO, dan bertanding pada PRU 14 6 tahun lepas bersama PH. Beliau berkata demikian selepas Mahathir dalam temubual eksklusif dengan FMT. Baru-baru ini mendakwa perpecahan yang kini berlaku dalam kalangan orang Melayu berpunca daripada ketidakcekapan penggantinya. Sementara itu, Mazlan merujuk kepada krisis lain yang berlaku semasa Mahathir menjadi PM dan Presiden UMNO. Jadi saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini, apa komen Anda? Adakah Anda setuju? Anda boleh komen di bawah. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Adakah ini satu lagi kejutan buruk untuk kepimpinan pembangkang? Setelah disahkan, Dun Nenggiri akan memilih semula pada 17 Ogos ini. SPR sudah menetapkan 17 Ogos sebagai hari mengundi bagi mengisi kekosongan kerusi Dun Nenggiri yang sebelum ini diisytiharkan kosong. Pengerusi SPR Ramlan Harun berkata, hari penamaan calon pula ditetapkan pada 3 Ogos. Namun saudara-saudara, berkaitan dengan ini, menurut Azizi Abu Naim, berkata,
Beliau bertanding pilihan raya guna logo parti lain. Dengan watika calon ditandatangani Setiausaha Agung PAS, Taqiyuddin Hasan. Dan menurut Azizi, akta anti lompat tak terpakai. Saya tanding Nenggiri guna logo PAS. Bekas ADUN Nenggiri, Azizi Abu Naim mendakwa akta anti lompat tidak terpakai terhadapnya memandangkan beliau bertanding menggunakan logo PAS dengan watika calon ditandatangani Setiausaha Agung Parti itu walaupun menjadi ahli bersatu. Nah, ini satu perkara yang membingungkan. Beliau bertanding di Nenggiri, ADUN Nenggiri pada pilihan raya yang lepas atas bendera PAS. Namun, beliau bertanding menggunakan logo PAS dengan watika calon ditandatangani Setiausaha Agung Parti, walaupun menjadi ahli bersatu. Katanya, perkara itu sudah dijelaskan kepada Presiden Bersatu, Muhyiddin Yassin memaklumkan telah berlaku kekilafan terhadap tindakan parti ke atasnya, merujuk kepada terhenti keahlian karena tidak patuh arahan parti. Memang jelas kita masa PRU15 kita menggunakan logo PAS di kedua-dua pilihan raya, yaitu Parlimen, Azizi juga ahli Parlimen Gua Musang dan DUN. Terbaru saya bertanding untuk DUN memang watika itu ditandatangani oleh Taqiyuddin selaku Setiausaha Agung PAS. Nah, adakah di sini terdapat satu peluang bagi Azizi supaya kerusi ataupun kerusi ADUN Nenggiri yang diperoleh beliau sekarang itu dibatalkan oleh SPR untuk dikosongkan? Nah, itu menjadi persoalan. Menurut artikel ini, kita tidak nampak langsung kenapa Bersatu menghantar notis kekosongan yang perlunya Speaker Negeri Muhammad Ammar Abdullah untuk menerima notis tersebut, sedangkan saya berisytihar pada masa itu. Azizi juga memberi contoh bekas ahli parlimen Pasir Mas, Ibrahim Ali, yang pernah bertanding bebas namun menggunakan logo PAS. Jadi pada masa itu tidak ada parti. Jadi saya boleh pastikan, pada masa itu saya bukan bersatu sebab saya menggunakan logo PAS. Azizi antara 6 MP dan ADUN yang keahlian mereka dihentikan, bersatu kerana mengisytiharkan sokongan kepada Anwar Ibrahim serta MB Selangor. Jadi saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini, pasti satu lagi kejutan buruk untuk Muhyiddin, Bersatu dan kepimpinan Pembangkang. Tapi kita tetap fokus pada PRK DUN Sungai Bakap pada masa akan datang. Nah, semoga ini tidak menjadi satu pembawaan negatif kepada pengundi-pengundi Pembangkang di DUN Sungai Bakap. Takkanlah di DUN Sungai Bakap nanti kalah lagi, satu lagi keputusan yang pasti mengejutkan Muhyiddin Yassin. Jadi berkaitan dengan isu ini, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.